Jadi, inilah masa yang terbaik untuk Pak Long tukar nama. Selepas lima tahun, di Pak Long berkongsi cerita dengan hampa semua. Mungkin hampa tak dapat kat mana-mana. Mungkin hari inilah hampa baru tahu apa itu caveat. Aa, dan aa, mungkin juga aa, video ni boleh membuka sedikit minda bagaimana kita nak beli tanah ataupun nak buat satu perjanjian. Okay. Hai semua. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik Cik Pak Long. Apa khabar cik semua? Terima kasih banyak-banyak akan nampak mai tengok di channel Kebun Abah. Video hari ini agak berat sikit untuk diceritakan. Berat juga untuk difahami. Kerana video hari ini nak cerita tentang caveat. Caveat merupakan satu surat kuasa yang diberikan kepada seseorang wakil daripada Tuan Tanah. Untuk menjalankan apa-apa aktiviti di dalam tanah berkenaan. Pak Long dapat satu caveat masa Pak Long beli tanah di Kebun Abah sana tu. Kalau tak salah Pak Long, Pak Long beli pada bulan 7 tahun 2020. Pada masa tu, kita beli saja, kita bagi duit saja dan kita tak dapat nak tukar nama. Kerana ada beberapa sekatan lah pada masa tu. Dan hari ini, kita cuba nak pergi tukar nama kerana syarat-syarat untuk pertukaran nama tu dah dah cukup. Jadi Pak Long nak ceritalah apa yang terjadi daripada Pak Long beli tanah tahun 2020 dulu sampai hari ni kita nak pergi ke pejabat tanah setakat mana Pak Long boleh cerita kita kongsi bersama-sama jom Cik, tak ramai orang cerita tentang surat kuasa wakil ni Ataupun dipanggil caveat Caveat ni memang ada dalam peruntukan undang-undang Dan aa, Pak Long sendiri pada masa beli pun Pak Long tak tahu apa itu caveat Rupa-rupanya caveat ni Dia adalah surat daripada aa, Tuan Tanah kepada seseorang Untuk mengusahakan tanah tu Tanpa aa, Pak Long tunjuk pada hampa Butiran-butiran yang penting Pak Long tutup-tutup sikit ni. ha, inilah surat caveat. Surat wakil kuasa. Dan dia dicok oleh pendaftar, cek ni, pendaftar mahkamah maka tinggi Malaya. Ni, kawasan Temeluh. Haa, mungkin pera daerah Temeluh, keluasan yang Pak Long aa, kebun abah tu, ialah memang satu ekar. Satu ekar tu bersamaan 0.4047 hektar. Daripada ni tuan tanah dia kepada Pak Long sendiri. Dan kita nak tengok apa perincian yang ada di dalam ni tanpa Pak Long mendedahkan butiran-butiran yang Pak Long rasa penting lah. Okey, kita buka satu-satu. Minta maaflah, cik. Pak Long tutup-tutup sikit dokumen-dokumen uh, penting Pak Long ni. Ini adalah surat kuasa. Apa yang ditulis dalam surat kuasa ni? Surat kuasa ni adalah wakil yang diberikan oleh Tuan Tanah tadi tu kepada Pak Long lah. Dia punya ayat dia. Maka surat ini membuktikan bahawa Tuan Tanah tadi tu telah melantik Pak Long untuk menjadi wakil saya yang sebenar dan sah di sisi undang-undang bagi keseluruhan tanah tersebut bagi pihak saya dan di dalam nama saya untuk melakukan semua ataupun mana-mana dari tindakan tersebut ada beberapa perkara yang Pak Long diberi kuasa sepenuhnya walaupun Aa, kita belum tukar nama lagi. Dan tuan tanah yang bagi kuasa pada Pak Long ni, dia tak ada apa-apa hak lagi dalam tanah Pak Long tu. Kecuali nama dia saja ada di situ. Okey, kita baca satu-satu. A, B, C, D, E. Ni, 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 ni. Sebenarnya sangat susah untuk Pak Long nak buat video ni. Okey, kita baca balik. Apa yang dia bagi kuasa pada Pak Long. Nombor satu. Kuasa yang dia bagi pada Pak Long ialah untuk menuntut, mendapatkan, menerima dengan apa cara yang sah dari sebarang pihak berkaitan dengan duit, sewa, hutang atau benda yang ada dalam tempat tu. Itu semua yang Pak Long punya. Pak Long boleh sewa sebahagian ataupun semua tanah yang ada di Kemunabah tu kepada orang lain walaupun bukan nama Pak Long. Itu A. Kita tengok B pula. untuk B memberi penyataan buat penyelesaian betullah ansur mengenai akaun tuntutan dan apa-apa pertikaian antara dia dengan orang lain semua boleh buat kemudian Pak Long boleh hadir ke hadapan hakim magistrate ataupun pegawai awam berhubung dengan perkara yang terkandung dalam surat kuasa ni kalau hangpa tengok D pula, Pak Long boleh pajak lot tersebut termasuk rumah kalau ada dalam tu syarat wakil saya dan patut sesuai dan menerima balik pajakan tersebut untuk tujuan menandatangani pajakan semua diserahkan kepada Pak Long. Itu A B C D. Maksud dia dia cuma pegang nama pada grant saja. Dia tak ada kuasa lagi tentang tanah tu dan Pak Long boleh buat apa saja tentang kuasa ataupun benda-benda apa bela ayam bela kambing ataupun buat apa-apa saja di tanah tu kita tengok satu lagi bahagian bawah ni ni bahagian D dan Pak Long juga boleh hadir di mahkamah untuk memohon surat kuasa mentadbir pejabat penyelesaian pesaka kecil di mahkamah sama ada wasiat ataupun tanpa wasiat terhadap harta-harta si pimeutang, si mati menandatangani bond jaminan dan obligasi gasi lain yang diperlukan dalam pengeluaran surat mentadbir pusaka. Bermaksud ini surat yang dia bagi kat Palong ni, tanah yang dia jual kat Palong ni, dia bukan lagi menjadi harta pusaka dia. Tengok lagi. Bahagian yang atas ni, bahagian atas ni. Untuk masuk lot tersebut ataupun rumah di atasnya, Pak Long boleh masuk untuk menggantikan, melantik dari masa ke semasa orang lain untuk memegang wakil kuasa. Pak Long boleh buat. Dan yang H ni yang paling penting. Untuk memiliki kuasa penuh. Kalau boleh tanda tangan surat pindah milik borang 14A dan borang kebenaran pindah milik borang 20 dan gadaian borang 16A dan dokumen lain bagi memberi hak kepada pemegang kuasa surat ini ataupun penamanya. Ni, I ni. Sebab tu kalau tak bimbang walaupun kita tak tukar nama atas geran surat kuasa ini adalah surat cara yang tidak boleh dibatalkan berdasarkan kepada satu balasan yang berharga dan surat kuasa wakil yang saya berikan ni maksud dia dia bagi kat palong tu tidak boleh dibatalkan ataupun tidak boleh ditarik balik dengan apa cara sekalipun termasuk kematian saya kalau tuan tanah ni mati pun tak boleh nak bagi kat dia balik ataupun tak boleh nak tukar balik Atau yang boleh membatalkan surat kuasa ini Dan surat kuasa penuh yang saya berikan Memberikan kuasa saya kepadanya Untuk menukarkan nama saya di hak milik ini Kepada namanya Atau kepada sesiapa yang dia suka Ok, ini adalah caveat cek Caveat ni adalah perjanjian lah Perjanjian di antara uh, orang yang jual ni Dengan Pak Long jadi hari ini Pak Long rasa sampailah satu masa untuk Pak Long uh, nak pi ke pejabat tanah untuk rujuk balik macam mana Pak Long nak memiliki kuasa yang penuh ke atas tanah ni. Tanah ni tak besar mana je. Tanah ni cuma satu ekar saja. Tapi tanah ni sangat bermakna pada Pak Long. Kerana Pak Long memerlukan 20 tahun. Pak Long mai berhijrah ke Pahang ni untuk Pak Long dapatkan sebidang tanah walaupun 1 ekar saja orang lain 10 ekar 20 ekar 30 ekar itu depa Pak Long hanya memerlukan 1 ekar saja jadi kali ni kita nak pergi ke pejabat tanah Pak Long faham di pejabat tanah kita tak boleh nak buat video so kita tengok saja dalam perjalanan nanti Pak Long dapat borang atau apa-apa-apa Pak Long cerita balik pada hangpa semua nah Okey, jom ikut Pak Long. Minta maaf je. Sebenarnya banyak benda yang Pak Long nak tunjuk kepada hangpa berkaitan dengan borang, berkaitan dengan apa geran tanah yang Pak Long ada ni. Tapi uh, agak susah Pak Long nak nak padam ataupun takut-takut terlepas maklumat-maklumat yang penting kepada orang ramai. Bukanlah Pak Long bersangka buruk kepada penonton-penonton Pak Long, tapi sebenarnya benda-benda ni tidak boleh didedahkan. Tapi, hari ni, Pak Long dah ceritakan pada hampa apa itu caveat. Pak Long buat caveat pada tahun 2020. Masa tu, aa, tanah tu tidak boleh ditukar ataupun dipindah milik lagi. Kerana, aa, dia memerlukan aa, 5 tahun. Kalau tak salah Pak Long, 5 tahun daripada pengeluaran tanah. Uh, geran yang pertama tu untuk kita buat pindah milik. Jadi, Pak Long tak ada masalah bila kita ada caveat. Kita pegang pada caveat. Dan dia pun, uh, orang yang jual tu pun, dia faham tentang caveat. Dia lah yang ajak Pak Long buat caveat supaya uh, dia rasa senang hati dah dapat duit Pak Long. Dan Pak Long juga rasa senang hati kerana bila kita dah bagi duit, kita dah beli, kita dah angkat jual beli. Cumanya kita tak tukar nama, tak ada masalah tu cik. Tak ada masalah. Dr. Ehsan Uh, jiran Pak Long, dia dah buat. Uh, dia kata mudah saja Pak Long, senang saja Pak Long pilih buat. Senang. Kalau tak tahu nanti, mai jumpa dia. Okey cik, jom kita start kereta kita pi. Sambil-sambil kita nak pergi ke Jabat Tanah Kemeluh tu Pak Long bawa ampah main Lalu kot Uh, tepi sungai Pahang ni hak belah kanan ni sungai Pahang satgi kita pergi lalu tempat uh, pekan sari pekan sari ni ada hari Ahad Ah uh, ni tempat pekan sari ni kita masuk ke ni satgi kita naik ke atas tu terus masuk ke uh, pejabat tanah tu nampak tu tulis temeluh okey kita masuk belah kanan ni Bermula daripada sinilah Pekan sari tu Nuh lajak tu nu, Sampai ke Petronas Sampai ke sana tu Ha tu Sambung lagi Kalau hak depan belah sana pun Panjang juga Pekan sari temeluh ni adalah Pekan sari yang terpanjang Di Semenanjung Malaysia Kalau tak salah Pak Long Oh jeng pula Hari ni hari cuti je Temeluh kalau cuti memang lagu ni ya Tambah-tambah pula orang balik raya haji kan Lagi lah Okay cek Sekejap kita sambung di sana nak sampai Sekejap kita sambung Tu depan tu belah kanan tu Pejabat tanah Step yang pertama hari ni Palong nak pergi bayang dulu Jukai tanah Pak Long dah terlewat bayar cukai tanah ni Patutnya bayar cukai tanah sebelum 1 hari bulan 6 Hari ni dah masuk bulan 6 dah Kalau nak kena denda pun kena denda lah Mungkin RM2 kot kena denda Okey ni Kita pusing kot ni dulu Sagi Pak Long tak dapat nak ambil gambar eh Di dalam sana ni tak, ha, takat ni boleh Oh elok sangat lah Elok sangat lah Alhamdulillah Ha ni pejabat tanah ni okay, Kita pagi tanah Aduh cek Terlewat 5 minit Pak Long main pukul 12.35 Pak Long tak tahu kata Ada waktu rehat Ingat ke terus saja Dia tutup kuanta pukul 12.30 Pukul 2.30 lagi baru dia buka pula Jadi Kita balik dulu lah Lagi kita main lain Pukul 2.30 kita main lain Kita sambung kita punya video Mana kunci tau Bismillahirrahmanirrahim balung pusing-pusing Abang nak termeluh Pergi makan dulu Solat dulu Ni dekat 2.30 Lagi 10 minit Jom kita pergi pula Kita pergi sekali lagi ke Jabat Tanah tu Ok Jack, Pak Lon dah faham dah Macam mana itu caveat Macam mana kita nak tukar uh, nama Ok Jack Untuk nak tukar nama Kita kena isi borang Kalau di Pahang ni lah Kita isi borang 20 macam ni Ni eh, Borang 20 macam ni Borang 20 macam ni adalah borang permohonan kebenaran Untuk pindah milik Walaupun Pak Lon dah buat caveat tapi kita masih kena buat apa permohonan untuk kita nak pindah milik sebab dalam geran ni dia ada sekatan-sekatan kepentingan nampak tak? sekatan kepentingan tu kalau baca Tanah ini tidak boleh dipindah milik, dipajak, digadai Melainkan setelah mendapat kebenaran bertulis daripada pihak berkuasa negeri So, Palu kena minta kebenaran dulu untuk pindah milik daripada pihak berkuasa negeri Walaupun tanah ini telah dikevet ataupun diberi untuk Pak Long menjalankan segala aktiviti berkaitan dengan tanah ni Tapi Tak boleh pindah milik Itu saja Ditakdirkan Na'udzubillah Ditakdirkan Katakanlah Tuan Empunya ni meninggal dunia Apa yang Pak Long boleh buat daripada uh, tanah ni Pak Long hanya boleh menjalankan semua urusan tanah ni Tanpa pindah milik jadi susah sikit lah untuk kita nak pindah milik Tapi tak ada masalah Pak Long nak pajak boleh Pak Long nak buat apa-apa pun boleh Selagi Pak Long ada caveat ni Dan selepas itu katakanlah Pak Long pula meninggal dunia Apa yang Pak Long boleh buat daripada waris-waris Pak Long buat Waris-waris Pak Long boleh buat daripada uh, tanah ni Jadi dia bawa surat ni dia ada caveat segala apa urusan tanah ni tidak boleh lagi dituntut oleh waris si mati yang yang ada nama tu yang jual kat palong tu dan waris palong boleh menjalankan segala aktiviti tadi cuma susah seginlah nak tukar nama itu saja kalau kita tukar nama nama dah ada atas geran tu lebih terjamin dan mudahlah kalau Pak Long nak jual ke nak pajak ke lagi mudah sebab tu hari ni Pak Long uh, tunjukkan apa Pak Long ada satu tanah caveat lah tanah yang Pak Long beli pada tahun 2020 dulu dari seseorang tu cuma masa tu tak dapat kita nak tukar nama jadi inilah masa yang terbaik untuk Pak Long tukar nama Selepas 5 tahun Di Pak Long berkongsi cerita dengan hampa semua Mungkin hampa tak dapat kat mana-mana Mungkin hari inilah lah Hampa baru tahu apa itu caveat aa, Dan aa, mungkin juga aa, Video ni boleh membuka sedikit minda bagaimana kita nak beli tanah ataupun nak buat satu perjanjian caveat bukan buat perjanjian antara kita dengan dia saja disaksikan oleh pesuruh jaya sumpah dan ditanda tangan lah secara sah secara jelas salam jumpa lagi terima kasih banyak-banyak setakat ni saja Pak Long boleh cerita pada apa jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh